ada duit sikit, ada pencen sikit, ada kemudahan sikit, ada ilmu sikit. Artinya, nenek yang boleh mengurus dirinya dari segi keuangan, tidak mengharap kepada bantuan anak-anaknya, dan juga nenek yang boleh memberi sedikit kemudahan dan kemewahan kepada cucunya, seperti memberikan kemudahan-kemudahan untuk belajar, kemudahan-kemudahan untuk permainan-permainan yang berbentuk educational atau yang berbentuk pendidikan. Datuk nenek yang juga bermakna ada boleh berdikari dari segi keuangan tadi, sekurang-kurangnya boleh merancang aktiviti-aktiviti yang lebih menarik dengan cucunya. Misalnya, sebagaimana saya katakan, boleh pergi makan-makan dengan cara sekecil-kecilan atau ringan-ringan. Boleh bawa mereka berjalan-jalan, menonton mungkin membelikan barang-barang yang boleh membantu anak-anak ataupun membantu cucunya untuk lebih gembira, atau memberikan baju-baju yang kadang-kadang kita kata menjadi sebahagian daripada baju-baju ataupun pakaian, menjadi kegemaran kepada cucu yang tidak sempat dibeli oleh ibu dan ayahnya. Makanya ini yang kita katakan, bila kita katakan neneknya berada, maka cucunya bahagia. Bahagia bukan kerana apa sangat. Pertama, mungkin rumah ibu neneknya akan lebih lapang sedikit. Maka anaknya mungkin lebih selesa dibandingkan dengan berada di rumahnya sendiri. Dengan cara begini, bermakna kita kata cucu akan lebih terdorong untuk datang dan berkunjung ke rumah neneknya, kerana ada permainan komputer, mungkin ada permainan berbateri mungkin, ataupun ada permainan-permainan yang berbentuk mewah sedikit, yang mana dia kata-kata dapat mengisi ruang-ruang kosong yang tidak dipenuhi oleh ibu dan ayah mereka. Mungkin kalau di rumah mereka, komputer-komputer mereka dilarang atau dikawal. Kamu jangan main ini ayah buat kerja dan sebagainya. Tapi di rumah nenek mungkin ada komputer-komputer yang boleh dijadikan memang khusus untuk permainan dan games, ataupun untuk aktiviti-aktiviti yang sesuai. Aktiviti-aktiviti educational ataupun aktiviti yang berkata yang berpendidikan, yang dapat memberi ruang untuk nenek dan cucunya berinteraksi secara baik, secara santun, secara akhirnya mendidik. Maka dengan cara begitu kita akan dapat membuat cucu kita merasa lebih cepat untuk pandai, lebih berani mungkin. Misalnya, ataupun kita kata kita memberikan kemudahan-kemudahan dalam bentuk mencabar kemampuan anak-anak ataupun kita kata cucu-cucunya. Misalnya permainan-permainan yang kita kata boleh meningkatkan IQ, permainan-permainan yang dia boleh kita kata menjadikan kemudahan-kemudahan yang lebih mencabar dalam bentuk, mungkin dikatakan belikan swimming pool kecil di depan rumah, yang di mana anak boleh berenang ke, cucu boleh berenang ke. Yang itu juga merupakan pendidikan tidak langsung. Ada kemudahan-kemudahan permainan di luar rumah. Mungkin ada gelonsornya, mungkin ada buainya, mungkin ada kemudahan-kemudahan yang boleh anak-anak ataupun cucu meneroka bidang-bidang yang lebih baik, ataupun meneroka ruang-ruang yang tidak dapat dilakukan di rumah mereka sendiri. Misalnya kalau mereka duduk di rumah pangsa misalnya, dan nenek cucu duduk di rumah teres sedikit, jadi maknanya cucu akan merasa bermain di tempat atau bermain di atas tanah-tanah lapang. Ini merupakan sebahagian daripada kebahagiaan pada mereka. Ataupun kadang-kadang katalah nenek yang ataupun datuk nenek yang berada boleh membawa mereka pergi ke pusat-pusat apa yang dikatakan waterfront ke, apa benda permainan air ke, ataupun pergi contohnya tempat di mana mereka boleh ada kemudahan berenang, bermain water game dan sebagainya. Ataupun mungkin juga boleh dihantar untuk apa yang kita katakan berkreasi di luar kawasan rumah, berkreasi mungkin di tempat peranginan sedikit, pergi tengok air terjun sedikit mungkin di tempat-tempat peranginan di kaki-kaki bukit, ataupun mungkin boleh pergi ke pulau-pulau dengan tajaan dan pembiayaan daripada datuk dan nenek mereka. Dengan cara begini, cara dia kata langsung, kita bukan saja merapatkan anak, cucu dan dengan datuk nenek, tapi juga seluruh keluarga dapat memberinya satu rasa apa yang kita katakan sepasukan. Artinya team building terjadi di situ. Mungkin anak kita yang kurang pendapatannya tak mampu untuk menyewa tempat-tempat peranginan, tempat-tempat bercuti. Maka kalau nenek-nenek yang berada sedikit atau datuk yang ada berada sedikit boleh menyumbang supaya dapat menyewa rumah hotel yang lebih mewah sedikit, makan yang lebih baik sedikit, dan mungkin bercuti yang lebih lama sedikit dengan kemudahan-kemudahan makan yang lebih selesa, dengan menggunakan kemudahan-kemudahan di hotel yang dengan cara yang sepenuhnya. Dengan cara begini kita dapat merasa bahawa
ya, sikap ataupun kita katakan situasi berada itu memudahkan untuk kita membeli sedikit alat-alat sekolah cucu yang lebih sophisticated sikit, yang membuat cucu bersemangat untuk belajar, membelikan buku cerita yang lebih mahal sedikit, yang nantinya anak ataupun cucu lebih terdorong untuk terus membaca bukunya, ataupun menyediakan hadiah-hadiah. Okey, kalau baca buku cerita ini habis dalam masa 2 hari 3 hari, adanya mungkin nenek boleh sediakan hadiah. Ataupun kita kata kalau boleh buat latihan tulisan Jawi ni habis satu buku, juga nenek boleh bagikan hadiah. Maknanya kita boleh menyediakan apa kita kata tawaran-tawaran yang boleh mendorong anak dan cucu kita untuk merasa lebih bersemangat untuk berada dengan kita. Mudah-mudahan apa yang kita katakan berada itu tidak menjadikan nenek merasa terasing dengan anak-anaknya, dan sebenarnya sikap berada itu atau situasi berada itu membenarkan, membolehkan dan memudahkan nenek-nenek memberikan apa yang dulunya tidak dapat diberikan oleh nenek kepada ayah dan anak-anak mereka, atau berkata kepada ibu dan ayah kepada nenek mereka. Maka maknanya kita katakan dengan konsep berada tadi, nenek dapat memberikan apa yang terhutang pada anaknya kepada cucunya secara yang lebih terasuh, secara yang lebih bersistem, dan akhirnya boleh mengeratkan anak dan cucu cucu dengan neneknya. Bahkan kita berhenti sebentar dan berjumpa lagi selepas ini. Perbincangan kita pada pagi ini iaitu nenek berada, cucu bahagia. Kalau kita melihat lumrahnya, tadi kita sudah mengatakan bahawa di antara kekuatan dan kebaikan yang dapat dibina daripada suasana ataupun taraf hidup nenek yang berada dapat mengangkat sedikit lagi rasa harga diri kepada cucu. Andai kata sikap berada itu dibina dalam bentuk yang diredai ataupun kita kata dibelanjakan dalam bentuk yang ikhlas untuk tujuan merapatkan hubungan antara nenek dengan cucu-cucunya. Maka kalau kita melihat dalam keadaan begini, selain daripada kita kata menyediakan kemudahan-kemudahan yang terbaik kepada cucu-cucu yang berada di rumahnya, ataupun kita kata menyediakan kemudahan yang dapat membantu cucunya menggunakan masa yang lebih baik dengan menyediakan apa yang dikatakan kemudahan-kemudahan ataupun apa yang dikatakan educational games, educational books, ataupun komputer yang ada, yang kita katakan computer games yang dapat mencabar minda cucu-cucunya. Dengan cara begini, nenek bukan saja memberi ruang untuk anak cucu-cucunya meneroka perkara-perkara baru, tapi juga cucu dapat melatih neneknya supaya cucunya pandai mengurus waktu secara yang lebih teratur, dan akhirnya membangun jiwa mahu berdikari, suka mencari yang terbaik, suka melakukan perkara-perkara yang berfaedah, tidak sekadar duduk di depan TV, tidak sekadar makan-makan, tetapi juga mereka membangun kekuatan fizikal dan juga kekuatan minda. Dan di samping itu dengan neneknya yang berada, pastinya neneknya juga agak terdidik ataupun dikatakan intelek atau cendekiawan. Maka bolehlah mereka berkongsi sekurang-kurangnya dengan membelikan ataupun dengan permainan-permainan yang dikatakan berbentuk educational. Nenek ada ruang untuk membantu, menunjuk anja, membimbing dan sebagainya. Tidaklah sekadar nenek menyediakan makan dan menyediakan cucu untuk tidur semata-mata semasa berada di rumah neneknya. Dan ini juga dapat memberikan ruang kepada cucu untuk mengelakkan dari terlalu banyak bergaduh, terlalu banyak merasa apa yang dikatakan kelang kabut di rumah nenek, tak tahu apa nak buat. Dan akhirnya kita bangun balik kekuatan bahawa dengan cucu berada tadi, dia sudah merasa ada keketeraman jiwa, ada keketeraman jasmani, dan pasti dapat melengkapkan kekuatan neneknya sebagai membangun kekuatan rohaninya. Kadang-kala kita kata nenek yang berada ini adalah kegemarannya tanam orkid lah, tanam bunga lah, tanam pokok lah dan sebagainya. Dengan cara begini juga, dengan menggalakkan cucu-cucunya bersama-sama membina hobi untuk bercinta dengan alam, ataupun bina hobi cinta dengan binatang. Bukan ada yang nenek suka bola kucing,
jadi casing ataupun macam mana membersihkan kucing, memandikan kucing dan sebagainya. Kalaupun ada kata orang yang suka bela apa benda, squirrel lah, macam-macam benda lah, arnab dan sebagainya. Maka hobi nenek ini ataupun walaupun agak mahal belanjanya, sebab kita kata mampu untuk belikan, kalau ada kucing tu boleh beli makanan kucing yang agak mudah bagi cucu, apa kita kata bersama-sama memberi makan, ataupun kadang mungkin ada akuarium kecil, maka maknanya cucu boleh sama-sama untuk membantu, ataupun kita kata apa kata bersama-sama membina kegemaran atau hobi atau habit yang tadinya digemari oleh neneknya. Dengan cara tak langsung, ibu nenek yang berada ini mampu untuk mendorong hobi-hobi yang baik, mendorong hobi-hobi yang agak mahal tetapi berfaedah kepada cucunya, seperti kata-kata membela ikan-ikan yang cantik-cantik, membangunkan mengambil kira apa kita katakan menjaga taman-taman orkid, taman-taman bunga, ataupun kita katakan bersama-sama untuk membangun jiwa anaknya, menanamkan semangat suka apa yang kita kata tumbuh tanam pokok, suka binatang, sayang pada makhluk-makhluk lain, dan hobi memenuhi masa secara yang benar-benar berfaedah. Jika ini dapat diteruskan, jika ini dapat diberikan oleh ibu nenek-nenek yang berada, ini bermakna cucunya akan lebih bertuah dibandingkan dengan kemampuan yang mampu dibekalkan oleh ibu dan ayah mereka. Dengan cara begini dapat menjadi satu daya tarik untuk mudah nenek memancing, untuk cucu tinggal agak lama di rumah nenek, yang kadang-kadang boleh kita katakan sebagai sebahagian daripada hiburan kepada neneknya. Kemudian kita juga mengambil kira bahawa cucu berada ini tadi boleh kadang-kadang menyediakan kemudahan-kemudahan dari segi makanan-makanan yang lain sikit lah daripada yang disediakan oleh ibu dan ayah mereka. Dengan cara begini juga kita dapat ataupun membawa anak dan membawa cucunya makan di tempat yang agak eksklusif sedikit. Dengan cara itu nenek dapat mengasuh cucunya apa yang dikatakan adab di meja makan. Nenek dapat mengasuh macam mana bersantun ketika makan. Nenek juga dapat mengasuh macam mana agaknya cara makan yang sesuai sebagai seorang gadis ataupun seorang anak perempuan dan sebagainya. Nenek juga dapat melihat bagaimana reaksi cucunya berada di tempat publik atau di tempat umum. Makannya macam mana, duduknya macam mana, air mukanya macam mana dia nak hormat waiter misalnya, macam mana dia nak memilih tempat duduk, macam mana dia nak menyuap makanan ke mulut dan sebagainya. Dengan cara begini secara tidak langsung, neneknya sudah menyuntikkan satu pendidikan tidak formal yang sangat penting kepada cucunya, sehingga cucunya dapat terasuh dari segi adab di meja makan, dari segi santun ketika makan, dapat tahu membawa diri ketika berada di tempat-tempat umum, dan akhirnya dapat melihat bagaimana reaksi cucu mereka bila berada di tempat-tempat orang ramai. Dengan cara begitu, anak-anak terus disuntik dengan etika-etika yang sepatutnya ditanam dari kecil, yang kadang-kadang tidak sempat dilakukan oleh ibu dan ayah mereka. Ini sebahagian dari keuntungan ataupun yang kita kata kelebihan yang dapat dilakukan oleh nenek dan datuk yang berada, apa yang kita kata berada dan tidak lokek lah. Ini pun penting juga tu. Sebab itu pada saya pesanannya, nenek yang berada, janganlah terlalu berkira atau janganlah terlalu lokek untuk memberikan sedikit kebahagiaan dan keberadaan kita itu dikongsi kepada anak dan cucu kita, supaya kebahagiaan bukan saja dapat kita rasakan tapi juga dapat dinikmati oleh anak dan cucu kita dalam keadaan yang sangat santai, dalam keadaan kita sihat, dalam keadaan kita gembira, dan kita bukan saja mengembirakan cucu tetapi juga sebenarnya mengembirakan diri kita sendiri. Jadi kita berhenti, rehat seketika. Jumpa lagi selepas ini. Bertemu kembali dalam sambungan siri motivasi kita yang membincangkan tajuk Nenek Berada, Cucu Bahagia. Tadi kita sudah membicarakan nenek berada membantu untuk membawa cucunya makan di tempat-tempat yang agak eksklusif, yang di mana kita dapat melihat
santun makannya, kita dapat membina sosial, perhubungan sosial dengan orang lain, kita dapat membantu dia untuk merasa bahawa nikmat Allah ini ada berbagai bentuknya, dan kita mengajar dia apa dia konsep syukur tentang makanan supaya dia tidak membazir, dan bagaimana adab-adab semasa mengucapkan terima kasih kepada waiter, macam mana dia mengorder makanan, mempelajari nama-nama makanan dan sebagainya. Kadang-kadang mungkin kita pergi ke tempat yang agak eksklusif, yang nama-nama makanannya jarang didengar oleh anak kita. Maka sekali-sekala ini dapat membuat anak kita, cucu kita menambah pengetahuan tentang jenis-jenis makanan Italian mungkin, ataupun jenis-jenis makanan yang berbentuk pedas, masam, masin dan sebagainya, bentuk segera dan sebagainya. Namun begitu, kita juga selain daripada itu, kita yang berada juga atau nenek yang berada juga mampu untuk menambah pengetahuan anak dan cucu, di samping mengeratkan hubungan antara keluarga dengan membawa mereka melawat ke tempat-tempat yang kita katakan misal yang bercorak pendidikan, misalnya ke pusat sains, mungkin kita ke pusat angkasa, dan berbagai tempat yang tiketnya agak mahal, yang tidak mampu dibuat oleh anak kita dalam bentuk yang berkumpulan. Jadi kalau kita ada kesempatan dan kita ada kemudahan, kadang-kadang kita ada membuat pemandu mungkin, kadang-kadang kita boleh upah untuk orang memandu, ataupun kita boleh ajak cucu kita naik kenderaan-kenderaan awam. Dengan cara begini kita juga menambah pengetahuan anak cucu kita. Dia daripada tak pernah naik, tak biasa naik komuter, dia boleh naik komuter. Tak biasa pergi kita kata naik bas ataupun public transport. Anak cucu juga, cucu boleh belajar semua itu. Macam mana bentuk tiket, macam mana memasukkan tiket ke dalam tempat tiket dan sebagainya. Ini juga penting untuk anak merasa ataupun cucu merasa, supaya mereka tidak terlepas daripada kemudahan-kemudahan dan tidak juga tertinggal dengan kemajuan-kemajuan. Kadang-kadang ada yang nenek mampu membekalkan telefon, handphone bimbit kepada cucu-cucunya. Ada setengah orang kata ini mengajar cucu untuk mewah, tetapi sebenarnya untuk mengajar dia, diberi dengan panduan, diberi dengan perjanjian, jangan gunakan untuk yang tak cantik. Malah ada juga nenek yang mampu membekalkan komputer ataupun apa yang dia katakan komputer riba, ataupun apa yang dia katakan notebook kepada cucu-cucunya yang sedang membuat pengajian di IPT mungkin, ataupun sedang belajar khusus-khusus tertentu. Ada juga kesempatan kepada nenek-nenek yang berada ini untuk membuat cucu bahagia dengan mengantar mereka mengikuti kursus-kursus yang baik. Sama ada kursus-kursus profesional ataupun kursus-kursus kemaran-kemaran yang lain, ataupun kursus-kursus untuk menambah kemahiran. Dengan cara begini akan menambah kekuatan cucu untuk mendapat social skill yang baik, ataupun apa kata elemen-elemen untuk membolehkan anak lebih cerdas di sekolah, untuk membangun anak lebih berani bila berada dalam persatuan-persatuan dan sebagainya. Ataupun nenek-nenek dan cucu yang nenek atau datuk yang berada juga boleh membawa mereka bersama ke kursus-kursus, ke apa-apa yang kita kata ke majlis yang agak eksklusif, mungkin makan di hotel, sambut hari lahir di tempat-tempat mahal sedikit, untuk apa yang dikatakan bersama dengan kawan-kawan neneknya, atau berada dalam majlis-majlis yang dihadiri oleh datuk dan neneknya. Mungkin dalam majlis perkahwinan kawan-kawan anak kepada kawan-kawan nenek dan sebagainya, ataupun majlis-majlis high tea misalnya. Maknanya dengan cara begini, walaupun kita harus membayar agak mahal sebagai kata untuk menghadiri katalah high tea di hotel, mungkin kanak-kanak ataupun cucu kita harus membayar lebih daripada satu padua, maknanya satu kita separuh cucu misalnya. Maka ini juga akan membangun kekuatan jiwa cucunya, bahawa nenek dia sangat benar-benar menghargai dan sayang dan mahu mengangkat kekuatan cucunya supaya cepat dewasa, ataupun apa yang kita kata supaya cucu dapat faham, oh inilah latar peringkat kawan-kawan neneknya, inilah aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh nenek datuk bersama kawan-kawannya, atau menghadiri upacara-upacara yang kadang-kadang boleh meningkatkan pengetahuan. Maksudnya kita kata majlis-majlis yang kita katakan sambut ulang tahun, alat sambutan alumni di mana-mana misalnya. Dengan cara begini, cucu bukan saja dapat mengetahui siapa rakan-rakan kepada datuknya dan neneknya, dan apa bentuk orang-orang yang biasa
yang menjadi kawan kepada nenek dan datuknya. Dengan mengetahui ini, anak-anak lebih mudah ataupun cucu akan lebih mudah dibentuk untuk menjadi okey, nanti bila dah besar jadi macam ini. Kalau dah besar nanti kalau pandai belajarnya jadi begini. Kena santun jadi macam ini. Jadi contoh-contoh hidup, contoh-contoh sebenar itu akan membantu cucu untuk terus mengangkat harga diri dan akhirnya membangun sebagai seorang cucu yang benar-benar memahami kemahuan nenek dan datuknya dan dapat memenuhi kemahuan itu sehingga hubungan dengan cucu dengan neneknya menjadi benar-benar erat seperti isi dengan kuku dan rasa tak lengkap kalau nenek tidak turut bersama dalam semua program cucu dan anak-anak di tempat-tempat lain. Dengan cara begini, nenek akan merasa lebih bahagia, dapat menyumbang, dan cucu lebih bahagia kerana dapat menerima apa dia katakan hadiah terbaik dari nenek mereka. Sampai di sini dulu. Terima kasih banyak. Terima kasih menonton. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.